Ah, assalamualaikum. Ah, hari ni kawan deran-deran mancing ikan dengan ipar kawan ni, kabarnya ya. Ah, test-test air katanya. Mudah-mudahan ada rezeki lah negeri insya-Allah lah. Hari ni hari Rabu awang ya. Mudah-mudahan ada rezeki ya. Ah, insya-Allah. Kasan ni. Kasan. Kasan ni. Sekar ni. Sekar. Sau. Kasih mas sau. Nampak orang nampak putih. Kakak ni tu. Kakak ni. Sekejap relax ke? Bertenang, bertenang. Macam kat sini tadi. Sau kepala dia, Rek. Pada kepala dia. Nanti, Rek. Jap. Jap. Nanti. Nanti ya. Tenang je, Rek. Alah, Rek, sangkut bibir, Rek. Sini je, Cik. Sini sikit. Jap. Ya, Ruyo. Sau, Rek. Alhamdulillah. Pantak je. Alhamdulillah, syukur nikmat. Ya Allah, terima kasih, Ya Allah. Woo! Jogang baru dah hanya, woi. Ninja shuriken. Bisa kataku, mantap. Berdesak tadi kai awang, mantap kataku. Wih.